jemput yang berbahagia Tuan Pengawalan Daerah Muar serta isteri untuk kekemah jamuan. Jumpa wakil pengurusan SAJ untuk mengiri Tuan Pegawai Daerah untuk bersama-sama menjamu selera pada petang ini. Sambil itu kita dihiburkan ya dengan pasukan kompang Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Sultan Abu Bakar Muar pada petang ini. Sungguh cantik segak bergaya ya. Bagi tepuk tangan gemuruh untuk pasukan sekolah ini. Jaga-jaga terbang ni ya.